Check it out. Hari ni kita pergi ke Farm in the City dekat Seri Kebangan. Okay, nak masuk sini harga dia RM39 untuk orang dewasa dan RM32 untuk budak-budak. Ni tempat ni petting zoo, so korang boleh bagi diorang makan lah. So dekat sini ada tempat diorang jual sayur-sayur ni. Korang boleh beli dengan harga RM10 satu bag tu lah. Dekat sini korang boleh bagi makan burung, korang boleh bagi makan dekat kambing. Kat sini ada macam-macam jenis binatang lah. Korang boleh lepakkan binatang ni sepanjang mana yang korang nak lah. Ada lembu besar, lembu kecil, kambing lah, ada alpaka. Korang boleh bagi dia makan lah sebanyak mana. Dia ni kuat makan tau. So korang bagi makan dia tak cukup, still nak makan, nak makan, nak makan juga. Tapi memang best, you get to pet the animals, you get to meet dekat-dekat, boleh selfie dia orang, memang seronok lah. Dan satu lagi best tentang tempat ni, dia bukan saja haiwan ladang, bukan farm animals je. Kita boleh jumpa ular, lizard-lizard ni semua, ada kuda, ada macam-macam tau. So korang boleh macam-macam lah, bagi makan swan, bagi makan ikan, korang boleh lepak dengan alpaka ni. Dan budak-budak memang syok lah, dapat rasa bekas mana dia orang dapat jumpa face to face dengan burung helang. Boleh-boleh mancing kat tu. Dan macam-macam benda korang boleh buat, dan macam jenis binatang dekat sini, daripada rusa ke ni, I like to move it ni pun ada. Ada burung, segala-gala binatang dekat sini. So korang boleh pegang mana-mana binatang korang suka, tapi cuba jangan pegang lah buaya tu. Alright, Farm in the City, let's go!